Okay guys, so now let's go to the very last bit of kita punya speciation dengan selection. So kita tahu pasal selection, sekarang kita nak tahu pasal speciation. Perprosesan menjadikan species. But first, okay, before you know about that, speciation, let me pasalkan ni lah. Okay, so speciation, sebelum awak tahu pasal macam mana proses dia, awak kena tahu maksud dia punya speciation tersebut. Okay, so speciation ni maksud dia adalah bila ada organism tend to breed and produce fertile offspring. So dia dikira sebagai satu spesies yang sama. Macam yang pernah kita belajar sebelum ni, macam kita selalu cakap sebelum ni kan. Kalau awak satu manusia kahwin dengan manusia and then awak hasilkan anak, offspring kan. Anak tu adalah offspring lah. Offspring ni anak awak ni nanti boleh kahwin lagi dengan manusia dan menghasilkan anak juga. Maka awak adalah satu spesies dengan husband awak. Tapi kalau awak kahwin dengan monyet, katakan awak kahwin dengan monyet kan, thinking that related together ke kan, awak dah jatuh cinta sangat kat monyet tu. And then awak hasilkan anak. Okay, anak human campur monyet, dah tahu lah kan. So hunyet ni, and then anak awak ni, hunyet ni kahwin dengan another hunyet, which is maybe kawan awak tu kahwin dengan ada monkey pula. Yelah, ada monkey ke kan, hasilkan hunyet juga. And then dia interbreed tapi tak boleh hasilkan anak, dia infertile. Maka itu bermakna awak dan husband awak dan juga kawan awak dengan dia punya pasangan tersebut adalah bukan satu spesies yang sama. Too bad. So inilah maksud dia. And then speciation ada dua mode. Okay, ada dua mode untuk menghasilkan spesies ni. Satu allopatric. Satu lagi adalah sympatric. So Patrick ni refer kepada macam tempat lah. Manakala allopatric ni pula refer kepada allopatric refer kepada tempat yang berbeza. Manakala sympatric refer kepada tempat yang sama. So apa yang dimaksudkan, macam mana boleh berlakunya pemprosesan menjadi spesies dekat dalam this particular process. Okay, let's say lah macam yang tadi kan hunyet ni tadi. Hunyet ni tadi kahwin dengan another hunyet and then menghasilkan another hunyet. So maksudnya kita dah menghasilkan satu spesies baru dinamakan hunyet. Right? So kalau itu berlaku, ini bermakna mode yang terpakai adalah sympatric kerana kita duduk dekat kawasan yang sama dengan monyet tadi. Okay, contohlah macam awak kan duduk dekat matrix tu banyak monyet kan. So maksudnya sympatric lah ni, tempat yang sama. Tapi allopatric pula adalah tempat yang berbeza. Okay, berlaku disebabkan tempat yang berbeza. Contohnya awak kahwin dengan human yang biasalah kan. Human, awak kahwin dengan awak punya cucu cicit yang semua sekali tu. And then tiba-tiba berlaku satu apa kita panggil dia, tak sesuai lah manusia. Yang paling nampak mungkin dalam binatang macam ulat lah, ulat ni. Okay, ada satu saintis ni, dia bawa ulat tau, ulat larvae yang akan jadi apa nama ni, jadi inilah kan, jadi rama-rama, bukan rama-rama, larvae jadi apa lah yang tahi tu, dia jadi lalat. Yes lah, dia jadi lalat kan. Okay, so anyway, this ulat dia bawa daripada satu negara kepada negara yang lain. Okay, so asalnya dia ambil daripada negara ni and then dia bawa ke negara yang lain yang berbeza langsung ekosistem dia dengan negara yang ini. So lama kelamaan it takes a lot of time. Bukan macam 10 tahun je dah boleh berlaku perspesiesan ni. Okay, allopatric it will take a lot of time. Let's say 1,000 of time barulah boleh occur. So bila these people dia bawa balik diorang ni, okay, yang ni dengan yang ni dia bawa dia jumpakan balik, interpret, tapi dia tidak boleh menghasilkan fertile offspring. So dia jadi dua spesies yang berbeza. Right? Antara contoh lain apa kena tengok kat nota lah, saya pun terlupa dah contoh lain untuk this one. Geographically isolated. Squirrel. Okay, kat sini dia bagi squirrel lah. So the squirrel disebabkan berlakunya common ancestor adalah the bird ni. And then in the North Rim and Grand Canyon about
10,000 ago. Dan since then, several distinguished features such as grey belly, forelimb have gradually evolved. So, dia jadi different species disebabkan berlakunya pemisahan allopatric ini. Okay, so dia terpaksa adapt dengan yang lain. Yang ni pula ekosistem dia lain, so dia adapt cara lain. Satu contoh untuk sympatric tadi, sympatric human tu hunyet tadi macam tak nampak kan, you need to do it yourself kan, but ni untuk sympatric ni, okay, yang paling nampak adalah macam fruit fly ni. Okay, so ada setengah fruit fly, dia punya cara pemakanan dia adalah buah-buahan. Okay, so dekat tempat yang sama dia makan buah-buahan, tapi ada juga yang fruit fly ni yang tiba-tiba dia macam rasa macam okay, aku nak makan tahi lah, sebab tahi tu kan detritivorous punya food chain kan, dia juga kan. So dia punya larvae dah jadi makan berbeza. Yang ni larvae dia makan buah, yang ni pula larvae dia makan yang tahi tadi kan. So walaupun dia duduk tempat yang sama dan rupa lebih kurang sama, tapi dia bila berjumpa dia tidak interbreed dan dia tidak hasilkan offspring. Right? So dia dah jadi spesies yang berbeza. So mark my word here, dia boleh berjumpa tapi dia tak interbreed dan hasilkan offspring. So ini antara dia punya barrier dia lah untuk dia menjadi spesies yang sama. Right? So ini mode dia, allopatric and sympatric. Lepas tu kita ada what we call it as this one, process that leads to speciation. Okay, so proses-proses yang membawa kepada speciation. So this process ada empat. Right, so ada 4. What are they? They are this one, reproductive. Ni yang banyak sikit, okay? Reproductive isolation. Kita ada juga reproductive isolation. Saya tulis penuh semua sekali lah dekat sini terus Dan awak boleh tengok dekat nota awak. Genetic drift. Also hybridization. I think you quite common juga perkataan hybridization ya. I think it is the same thing as you are thinking right now lah. Apa itu hybridization? And then kita ada adaptive radiation. So I'm going to start with the adaptive radiation first. So this adaptive radiation adalah di mana macam yang Galapagos Island punya finches tadi. Dia need to adapt to the environment to the point dia bertukar menjadi spesies yang berbeza. Okay, dia awalnya sama ancestor dia, tapi disebabkan dia occupy the different land, and then they need to adapt to that particular land to survive, to the point they evolve into another species. Sampai ke tahap dia akan buat reproductive isolation as well ni. Macam bila dia jumpa satu sama lain, dia dah tak minat antara satu sama lain lagi dah. Kita dah tak produce fertile offspring. Hybridization pula, so macam yang kita cakap lah, yang seolah-olah macam tiger dengan lion kahwin dapat liger, and if this liger mate with another liger produce offspring, maka kita dapat new species which is liger. Itu adalah hybridization. Manakala genetic drift ni selalu terbagi pada dua, which is bottleneck effect. Bottleneck effect dan juga founder effect. So this bottleneck effect ni macam katalah berlakunya satu disaster, okay, disaster yang menyebabkan banyak umat mati, beberapa survivor saja yang hidup, and that survivor carry recessive allele saja contohnya kan. So let's say disaster ni menyebabkan semua orang tinggi-tinggi mati. Jadi dia cuma bawa, yang hidup ni cuma bawa recessive allele saja, which is yang pendek-pendek. So now it become a new species yang semua orang pendek je. Macam tu lah. Founder effect pula, dia macam a group of this allele punya people kan, dia let's say albino kan. So this albino people, dia pergi dekat dia batuk dah. Dia pergi kat satu island, and then dia only reproduce antara dia saja sampai dia jadi satu spesies yang berbeza, which is albino saja contohnya lah. Tapi itu bukan albino bukan spesies yang berbeza dengan kita. Dia cuma kekurangan pigment saja. But anyway, that is the essence to it. Itu dia punya konsep dia. Kalau dia bawa allele dia sendiri, and then dia cuma kahwin dengan dia punya allele saja, so dia akan menyebabkan emerge of this species. And do remember,
proses speciation ni took a lot of time. Dia bukan 10 tahun, 20 tahun, 100 tahun saja. Dia took thousands of years baru dia akan jadi spesies yang berbeza. Which mean kalau lah dia spesies nanti dia kahwin dengan orang lain kan, macam yang sebelum ni dia punya orang kampung tu dia try untuk kahwin dan dia try to reproduce, dia tak boleh hasilkan anak, so maka dia adalah spesies yang berbeza. Tapi kalau dia jumpa balik dan hasilkan anak, maka dia bukan spesies yang berbeza. So next one adalah reproductive isolation. Okay, so before we go to the reproductive isolation, saya nak tanya juga lah dulu awak rasa awak dengan orang Korea ataupun fikirkanlah awak dengan orang putih kan, kenapa can you guys actually marry and then produce offspring and then your offspring can produce another offspring? The answer is yes kan, sebab korang species yang sama tapi korang being divided by years, so many years ago kan, by allopatric ni. Tapi kenapa awak masih lagi boleh reproduce dan hasilkan anak yang sama dan awak adalah the same species the end of the day, right? So macam ni kita nak tahu kita ni species yang sama? Antara bendanya yang boleh kita tengok adalah benda ni lah tadi kan, walaupun berlakunya allopatric punya perkara, tapi disebabkan reproductive isolation tu tak berlaku dekat kita masih boleh menghasilkan anak yang walaupun you kahwin dengan orang yang jauh. Okay, so kita adalah spesies yang sama. So what about reproductive isolation ni? Why is it macam cikgu cakap panjang sikit, banyak sikit dekat dia. So dia ada banyak sikit lah yang diterbagi pada dua. First kali, sebelum dia jadi zygote. Okay, saya letak kat sini lah. Zygote. So for reproduction, you nak dapatkan zygote untuk hasilkan embryo. So this one I give kepada post-zygotic. Post-zygotic tu selepas, pre dulu. Pre-zygotic. Zygotic. And then next one adalah post-zygotic. So untuk yang pre-zygotic ni maksudnya katalah awak dengan orang Korea ni tadi berjumpa tapi awak bukan spesies yang sama. So berlaku tak sesuai. Awak dengan orang bunian kot lagi sesuai. Okay? Awak dengan orang bunian ataupun awak dengan hantu dengan pontianak ke apa ke kan. So kenapa awak bukan spesies yang sama? Antaranya adalah pre-zygotic yang boleh memainkan peranan ni, which is masa nak jadikan zygote tu awak perlukan egg dengan sperm yang boleh bercantum. Untuk jadi zygote ni mesti jadi ada egg and sperm yang bercantum, barulah boleh jadi zygote. But this egg and sperm cannot fertilize at all, so dia tak boleh nak jadi zygote. So why is that? Yang first kali probably it is due to the habitat. Okay, saya ikut je lah dekat dalam nota ni, dia punya susunan senang sikit nampak. So habitat, awak duduk dekat dunia yang nyata, manakala orang bunian tersebut dia duduk dekat alam maya dia kan, kita tak nampak, kita tak pernah jumpa. So macam mana kita nak kasih kita punya egg dekat dia, ataupun you nak bagi sperm you dekat dia? Okay, that's why this is a barrier lah, right? And then yang kedua adalah temporal behavior. Temporal isolation. Behavior pula. Isolation Isolation tu maksud different lah. Okay, different. Temporal ni bermaksud tempo, bermaksud rentak ataupun waktu. So waktu yang berbeza. Let's say awak punya dengan orang bunian tadi, awak punya reproductive awak adalah ketika awak macam mana nak cakap, ketika autumn, let's say macam tu, kita ada empat musim. Awak ni jenis yang akan reproduce waktu autumn je, for the whole year. Okay, waktu autumn saja awak macam aum sikit. Manakala orang bunian ni pula, dia mungkin waktu sama saja yang dia macam aum. What the fuck I masih I mean like kenapa lah aku cakap F ni. So anyway, so tak sama lah kan. Macam bila korang berjumpa pun, katalah habitat dah sama, tapi korang berjumpa dan awak punya reproduction temporal ni tak sama. Dia nak reproduce cuma time sama. Kalau waktu autumn sejuk sangat dia tak tahan, awak pula time autumn, time sama terlampau sejuk sangat, tak tahan kan. So tak dapatlah you menghasilkan zygote tersebut. Yang seterusnya adalah behavior.
Okay, yang ni dah tak naklah guna awak dengan orang bunian. Kita guna macam peacock lah. Okay, peacock dengan let's say harimau. Alright, so peacock ni cara dia nak mengurat, okay, courtship dia adalah digunakan macam yang jantan tu kan, dia gunakan dia punya uh, feather yang cantik tu untuk attract the female. Do you think it can attract lioneys? Yeah kan, dia attract lioneys to eat it kan. So memang tak adalah zygote tersebut. Okay, so behavior dia tak sama untuk the courtship and everything. So tak berjaya dia nak menghasilkan the zygote. Next, mechanical. Okay, so mechanical ni you bayangkan macam you jadi mekanik kan. So mechanical ni adalah structure macam dia jadi mekanik, you betulkan the car, engine and everything. So sama dah ni, mechanical ni refer kepada the engine of reproduction awak. So your engine of reproduction is your organ untuk reproduction tersebut. And if your organ of reproduction does not compatible, okay, if it is not compatible, maka ini dipanggil sebagai mechanical isolation. Okay, dipanggil sebagai mechanical isolation. So kalau tak compatible, macam mana the egg nak jumpa dengan the sperm? So it cannot become the zygote. Next one adalah gametic isolation. Alright, so the gametic isolation ni, dia kadang-kadang lah macam pokok kan, pokok. Kenapa the pollen is being transferred through the wind, betul tak? Gymnosperm, angiosperm is being transferred through the wind as well. Gymnosperm boleh juga kan, wind. Dia boleh juga dengan pollinators and everything. Also, boleh je insect tu datang ambil daripada pollen of angiosperm ataupun bunga yang tumbuhan berbunga, and then dia pergi kat angiosperm punya cone dan dia letak dia punya pollen. Tapi kenapa dia tak boleh hasilkan the species? This is because of the gametic isolation lah. Disebabkan gamet dia tidak compatible antara satu sama lain. Maka dia tidak boleh menghasilkan the zygote. Okay, last sekali, kalaulah all this isolation berjaya diatasi, okay, awak dengan orang bunian tadi, awak berjaya atasi habitat, temporal, behavior, mechanical, gametic, semua nice. And then you boleh berjaya menghasilkan egg dengan sperm. You berjaya fusekan the egg and sperm of you and the orang bunian tersebut. Now, the post-zygotic pula yang akan memainkan peranan sama ada you can produce another species ataupun tak boleh produce another species. So this is what happened to Liger as well lah. Liger dah berjaya dah habitat, temporal, behavior, mechanical and gametic kan, yang scientist try untuk hybridkan diorang ni. But dia tetap tak boleh jadi the same species. Kenapa? So untuk yang the Liger tadi, okay, Liger tadi dia hybrid sterility. Sterility. Maksudnya hybrid dia ni, the anak yang telah dilahirkan ni, dia tidak boleh menghasilkan gamet. Maka dia tidak boleh menghasilkan anak. Okay, so dia bukan spesies yang sama. Boleh juga jadi that hybrid is inviability. Hybrid inviability ni dia, kenapa dia merah-merah ni? Okay. Hybrid inviability ni maksudnya dia, apa tu? Dia macam ni, saya pun dah terbalik ni, viability dengan sterility. Hybrid inviability ni maksudnya that hybrid dia dah hasilkan anak dia tapi anak dia ni mati. Okay, so I mean like let's say Liger tu dia tak sampai kepada dia punya mature punya situation, age dia terus mati masa dia kecil, right? And then last kali adalah hybrid breakdown. Saya nak kerja sekejap. HY breakdown. So untuk yang hybrid breakdown ni, dia macam, dia boleh producekan gamet. Okay, dia producekan gamet and everything. Gamet dia okay, tapi bila dia try to back cross ataupun dia try to cross dengan another of dia punya kaum-kaum dia, dia tak boleh hasilkan anak lagi dah. So ini kita panggil dia sebagai breakdown. Dia macam sekejap je, lepas tu dia dah tak boleh nak hasilkan more offspring of it, right? So bezakan dia macam yang ni kan, inviability ni dia hidup tapi mati awal. Yang ni pula dia hidup, survive sampai mature tapi tak dapat hasilkan gamet at all. Yang ni pula hidup, dapat hasilkan gamet tapi dia tak dapat nak hasilkan next zygote yang fertile.
So that's why they become hybrid breakdown. Okay, so kita tengok kat dalam nota kita. Let's highlight things, okay, sebagai kita punya last bit. So untuk speciation, apa yang memainkan peranan adalah reproductive, genetic drift, hybridization and adaptive radiation. So kita start dengan habitat isolation. Okay, bila dia occupy different habitat, so dia tak boleh jumpa, hence tak boleh hasilkan the zygote. And then temporal isolation pula berkaitan dengan masa. So kat sini dia tunjuk dia physically close but breed at different time ataupun different season. So tak boleh lah, right? Tak boleh nak hasilkan egg dan sperm at the same time supaya dia boleh fertilize. And then behavioral isolation. So if they are close tapi they exhibit different courtship behavior. Macam yang saya cakap tadi, Linus dengan the peacock tadi kan. So peacock dia try ngorat Linus gunakan dia punya feather. Memang kena makan lah dia kan. So dia Linus tak terpikat pun. So behavior yang berbeza. So tak dapat lihat dia melakukan the sexual. Dan zygote dengan gamete, zygote dengan egg tak dapat, egg dengan sperm tak dapat bertemu. And then mechanical pula, so structural difference. Okay, dia punya organ tu structurally different. So dia tak compatible. Hence, walaupun dihasilkan gamete, walaupun dihasilkan the gamete and apa nama tu, gamete dengan egg, tapi dia tak dapat nak bertemu lah. Okay, let's say lah, katalah lelaki ni ada egg and then perempuan ni, lelaki ni ada egg and then lelaki lagi seorang ada sperm. Tapi disebabkan dia punya organ tu tak compatible, so the egg of lelaki ni tak boleh bertemu dengan the sperm of the lelaki another one. So gay dengan gay, no. Then next one, Lagymatic isolation, different species chemically incompatible because there are chemical that prevent gamete from fertilize. Okay, so macam mana dia orang tahu macam tadi lah kan, yang antara kun dengan bunga raya contohnya kan, bunga raya punya pollen mungkin boleh jatuh dekat kun, tapi dia orang tak boleh hasilkan anak, tak boleh fertilize disebabkan ada chemical yang sebenarnya memang menyebabkan pollen tu tak akan bercambah at all dekat kun ni. Right? Memang ada chemical lah yang kawal dia. So, next one pula adalah reproductive isolation untuk post-zygotic. Tadi pre-zygotic ini untuk post-zygotic pula. Okay, kalau in hybrid inviability, maksudnya dia fail to mature and develop. Hybrid tersebut fail to mature and develop. So, dia mati awal-awal, cannot grow into become adult. Manakala hybrid sterility, sterile maksudnya dia tidak berjaya produce functional gamete. So, dia mandul lah kiranya, okay, dia tak ada gamete at all. Contoh kat sini mule. And then next one, hybrid breakdown, dia boleh hasilkan gamete tapi bila back cross and then dengan parental ataupun between the hybrid itself pun dia fail to develop. So dia kira sebagai infertile lah, okay, infertile. Right, so that one. And then kita pergi pada the genetic drift pula. So genetic drift maksudnya random changes in allele frequency in a gene pool of a small population through generation. So it can be occurred due to natural selection. Genetic drift ni macam yang saya cakap tadi, dia boleh jadi dua, sama ada the bottleneck effect ataupun the founder effect. So due to disaster, bottleneck effect ni dia menyebabkan only small allele je atau some allele saja yang over represent everyone. Okay, so dia jadi macam let's say lah yang recessive punya pula yang banyak survive, so dia become more recessive compared to the dominant one. So this one pula, founder effect ni pula, dia establish new small population compared to the original population. So dia sendiri yang tak nak kawan dengan orang lain. So let's say dia lah recessive tu, pergi kat satu pulau and then dia jadi satu kepulauan of that recessive. So that is what happened lah, not because of the natural alien. So dekat sini dia bagi finish people. But it doesn't mean that untuk secara relatively lah kan speaking, finished people ni bukanlah satu spesies yang berlainan dengan kita, tapi dia boleh nampak lah bila finished people ni decided untuk keluar daripada original population and then dia pergi kat satu pulau and then dia only mate between them saja. So nampak sangat everyone dekat finish ni dia muka lebih kurang sama je. Alright? And then so Malaysian dia lebih kepada macam hybrid lah kot kan, banyak hybrid.
Then next one, kita pergi pada ni lah. So Finnish people, nampak muka dia orang lebih sama je, bukan adik-beradik pun. Right, then kita pergi pada hybridization allopolyploidy ya. Yang ni yang korang pernah belajar dalam yang mutation sebelum ni kan. Ada allopolyploidy di mana kita boleh hasilkan dengan ada doubling proses doubling tu kan. So dia jadi a new species and everything. Next one adalah adaptive radiation. So contoh dekat sini adalah Galapagos finches punya ni. So because they need to adapt with the changes, so they become evolve, hence they become another species. So that's it guys. You've gone through a lot. So boleh jawab soalan. I hope you guys can do it. Kalau ada apa-apa soalan nanti kita boleh discuss together. Right, thank you. Assalamualaikum.